Ya, Nafsu ni tak ada bila kita ji'un. ji'un apa ji'un? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masa Ya Allah Ustaz, ji'un tak kirain apa. Tak tahunya. Innalillahi wa inna ilaihi. Allah, ada saja Ustaz ini. Kok bisa ya kepikiran sampai ke situ loh Allah. Ji'un, ji'un. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Opek dalam program Ngaji Bareng. Apa kabar semuanya? Saya harap semuanya baik-baik saja dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sebelum Ngaji Bareng ini dimulai, saya akan mengupas tentang beberapa pertanyaan di dalam komentar ya. Ada pertanyaan seperti ini. Cak Opek ini adiknya Cak Mujib ke, atau Cak Mujib apanya Cak Opek, tolong diperjelas dan lain sebagainya. Apakah saya ini adiknya atau sekedar temannya, apakah saya ini familinya atau hanya sekedar teman-teman sosmed aja dan lain sebagainya. Masya Allah. Makanya saya akan membahas tentang itu. Jadi saya akan menjawab itu dengan jelas, sejelas-jelasnya, dengan sejujur-jujurnya, dengan sedetail-detailnya apabila subscriber channel ini sudah mencapai 10.000k. Masya Allah. Jadi saya akan jawab itu dengan sejelas-jelasnya, dengan sejujur-jujurnya. Ada hubungan apa antara saya dengan Cak Mujib itu? Allahu Akbar. Jadi untuk saat ini saya belum jawab ya, mohon maaf. Tunggu apabila channel ini sudah mencapai 10.000 subscriber. Doakan saja. Semoga channel ini cepat berkembang sehingga bisa menembus 10.000 subscriber. Dan alhamdulillah pada saat ini channel ini sudah mencapai 4.000 subscriber. Dan saya ucapkan kepada yang sudah mensubscribe channel ini, terima kasih banyak. Ataupun yang biasa nonton video saya di dalam channel ini, saya ucapkan terima kasih banyak. Sebagai balasan saya kepada Anda semua yang sudah mensubscribe channel ini ataupun yang sering menonton video ini, saya akan kirimkan Fatihah kepada semua almarhum dari yang mensubscribe channel ini atau yang biasa nonton video ini. Baik almarhum ayahnya, ibunya, saudaranya, kakek neneknya, bengesepuhnya dan lain sebagainya. Semoga keluarga Anda semua yang sudah mensubscribe channel ini atau yang biasa nonton channel ini, saya doakan semoga semuanya amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan segala dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kelak di akhirat Allah Subhanahu wa taala mereka semua bisa berjumpa dengan Rasulullah, bisa berjumpa dengan sahabat-sahabat Rasulullah, ataupun berjumpa dengan para alim, para ulama yang sudah sukses mencapai surga Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'unillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Itulah sebagai tanda terima kasih saya kepada Anda semua yang sudah mensubscribe channel ini ataupun yang sudah biasa menonton video ini. Langsung saja ngaji bareng pada kesempatan kali ini. Kita akan ngaji kepada salah satu Ustadz Malaysia, dan tentunya Ustadz ini sangat favorit untuk saya. Siapa lagi kalau bukan Ustadz Samsul Debat. Masya Allah. Bagi Anda yang ingin menonton video aslinya, silahkan kunjungi link di bawah deskripsi ini. Dan bagi Anda yang mau ngaji bareng dengan saya, seperti biasa, jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Waktunya kita ngaji. Senyum Ustaz. Allahu Akbar. jadi memerangi nafsu dan syaitan. Sudah semestinya orang yang berakal
Memerangi keinginan nafsu dengan berlapar. Hanya lapar dapat menundukkan musuh-musuh Allah. Jadi bila sebut tentang nafsu ni, waktu Allah ciptakan nafsu, kita selalu sebut kan, kau ni lawanlah sikit nafsu tu. Kan? Jadi nafsu tu sendiri adalah merupakan makhluk yang Allah ciptakan, yang ada dalam diri kita. Ini sangat menarik ya. Allah ciptakan makhluk yang namanya nafsu, yang mana nafsu itu ada dalam diri manusia atau ada dalam diri kita. Ini cara bernafasnya itu gimana ya? Terus kalau memang nafsu ini merupakan makhluk yang mati, lantas kenapa nafsu saya itu selalu hidup ya? Ya, ini sangat menarik. Mungkin menarik sekali untuk ditonton kita bersama. Yuk kita lanjut. Waktu Allah ciptakan nafsu ni, Allah Ta'ala tanya dia, engkau siapa, aku siapa? Maka nafsu jawab, aku, engkau. Sombong dia. Oh, sombong ya, congkak ya. Kemudian Allah letakkan dia dalam tempat yang panas selama 1000 tahun. 1000 tahun. 100 tahun. Lepas tu bawa keluar balik. Tanya balik, kau siapa, aku siapa? Aku, engkau, dia kata. Degil lagi. Letak pula kat tempat sejuk selama 100 tahun lagi. Oh, 100 tahun. Lepas 100 tahun bawa keluar. Aku siapa, engkau siapa? Allah Ta'ala tanya. Aku, engkau. Sudahnya Allah Ta'ala laparkan dia selama 100 tahun. Tak bagi makan, tak bagi apa. Jangan tanya saya nafsu makan apa. Tak payah jawab tu dah. Tapi macam tu lah. Riwayat tu meriwayatkan macam tu lah. Maknanya dilaparkan selama 100 tahun. Kemudian bawa keluar. Tanya balik, kau siapa, aku siapa? Sesungguhnya aku adalah nafsu dan kau Tuhanku. Lepas tu sebab nafsu ni hanya kalah dengan lapar je. Jadi gitu ya. Soalnya dari dulu tuh ya yang sering saya dengar itu bahwasanya kalau kamu itu nafsunya sudah memuncak atau kalau kamu itu hawa nafsunya sudah nggak bisa dibendung, maka jalan satu-satunya selain menikah yaitu seringlah berpuasa. Oh, jadi ini alasannya loh. Oh, baru tahu sekarang. Masya Allah, alhamdulillah ya. Yuk kita lanjut. Ini menarik sekali ini ya. Itu sebab Nabi katakan, malam tadi saya baru je cerita. Malam tadi saya ceramah di UTHM. Johor, baik aja. Tajuk dia kahwin muda best ke? Jangan tajuk dia malam tadi. Macam-macam soalan. Budak-budak tu tanya malam tadi, seorang tu tanya, saya nak kahwin tapi tak ada calon. Apa pandangan ustaz? Kau kahwin langsung seorang. Saya kata payah pun. Dah tak ada pun tanya lagi baik-baik. Ya benar ya, udah enggak ada mesti nanya. Jadi bila sebut tentang nafsu tu apa kahwin tu, saya kata ada 5 hukum kahwin. Ada yang wajib. Ada yang wajib kahwin, dia mampu semua dah ada, dan bimbang dia terjerumus kepada lembah maksiat, jadi wajib bagi dia kahwin. Kan? Kedua sunat, makna dia boleh nak kahwin boleh, tak kahwin pun boleh. Dia sunat sebab dia, tapi dia boleh lah nak kahwin, mampu semua dah, siap semua, cukup lengkap dah. Dia layak lah nak kahwin. Tapi tak adalah orang kata terdesak untuk mengelakkan maksiat, makna dia masih boleh kawal. Tapi kalau dia kahwin elok, sebab jadi hukumnya sunat, dan sunat adalah hukum asal kahwin. Oh iya. Hukumnya harus. Maknanya boleh nak kahwin boleh, tak kahwin boleh, harus. Diharuskan dia kahwin. Yang keempat, makruh. Kalau dia tahu dia tak mampu, dia kahwin juga. Dia tahu tak mampu, dia mungkin boleh mendatangkan, ada kemungkinan dia mendatangkan kezaliman dan kemudaratan pada pasangan, ataupun ada ketidakmampuan tertentu kan. Mungkin dari segi tak mampu batin ke, mungkin dari segi duit ke, mungkin akan menyusahkan pasangan dia kan. Dan yang kelima, haram hukumnya kahwin. Dah lah tak mampu macam-macam. Jadi orang yang kelima tu, kalau dia tak boleh tahan nak maksiat, maka Nabi pesan suruh dia puasa. Tu je lah. Jadi apa beza pula kan nafsu? Jadi kita tengok kan? Rasulullah SAW telah bersabda, sesungguhnya syaitan itu menjala dalam tubuh manusia bagaikan aliran darah, maka bendunglah aliran itu dengan lapar. Sesungguhnya manusia yang paling dekat dengan Allah kelak pada hari kiamat adalah orang yang paling kuat menahan lapar dan hausnya. Dan bahaya yang paling besar bagi manusia adalah syahwat perut. Sebab itulah Adam dan Hawa dikeluarkan dari Darul Baqa ke Darul Fana. Allah telah melarang keduanya memakan buah apa? Buah khuldi kan. Namun mereka tidak tahan membendung keinginannya sehingga memakannya, dan pada dasarnya perutlah sebagai sumber segala syahwat. Okey.
Jadi apalah maksud nafsu, hawa dan syahwat? Hawa nafsu, nafsu syahwat. Oh, beda-beda nafsu ya. apa, syahwat apa, hawa apa. Iya. Itu dia. Jadi kalau kita tengok, nafsu adalah jenis makhluk yang ada menyelinap dalam badan kita. Nafsu memang kena ada dalam badan kita. Nafsu nak tidur, nafsu nak makan, nafsu ni tak ada bila kita ji'un. Ji'un apa ji'un? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masa Ya Allah Ustaz, ji'un tak kirain apa. Tak tahunya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, ada saja Ustaz ini. Kok bisa yang kepikiran sampai ke situ loh Allah. Ji'un. Allah. Oke, kita lanjut ya. Astagfirullahaladzim. itu baru tak ada nafsu dah. Tapi menjelang nak mati tu, nafsu ni kuat betul masa tu. Kan? Kemudian bila kita tengok pula dari segi perkataan hawa. Hawa pula bermaksud tabiat yang mendorong jasad kita, dia akan bawa jasad kita untuk mengejar kepada benda-benda yang cantik, mewah, seronok, kesihatan. Hawa ni pula dia lain. Dan tadi nafsu tadi keinginan saja. Tapi dia ada fokus dia pula. Hawa ni ada fokus dia. Macam contoh, wah ubat ni boleh bagi kau sihat. Ya ke? Kita beria nakkan ubat tu. Tak kira lah macam mana pun. Tu hawa. Kan? Dia amat suka kepada perhiasan dunia dan keindahannya. Dan juga dia suka kepada perhiasan dunia ni tanpa batas. Benda mewah, benda cantik dan sebagainya. Manakala syahwat pula, syahwat pula klimaks dia. Maknanya nafsu dan hawa akan mengganas melampaui batasan normal apabila dia berpindah menjadi syahwat. Oh gitu ya. Syahwat ni tu yang jadi daripada tengok dia pegang. Macam tu. Daripada pegang dia jadi polok. Daripada polok dia jadi benda lain. Macam tu lah. Dia tak kira muda, tua, kocik, besar, tak kira. Dia bila dah syahwat tu dah sampai, dia tak kira. Baru ni saya bercakap dengan pegawai akhlak. Dia cakap, kan saya pernah cerita sebelum ni, saya pernah berbual dengan dia lah sebelum ni, yang saya dapat maklumat yang beberapa tahun lepas yang mak dan anak melahirkan anak pada hari yang sama tu kan. Dan baru ni dia kata ada budak yang umur lebih kurang 20-an ke 30-an melahirkan anak luar nikah buat kali yang ke-8. Astagfirullahaladzim. Dan Astagfirullahaladzim. Ada ya orang yang seperti itu ya. Allah. 8 kali loh, padahal belum nikah ya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, semoga kita dijauhkan ya Allah, keluarga kita Pak ya. Ayo kita lanjut. Kaget loh saya dengarnya. Dan itu bukan satu-satunya kes. Banyak kes macam tu. Nak cakap apa? Kan? Parah. Ada orang tu pula berpakaian, ditangkap berpakaian wanita. Maknanya dia jantan lah. Berpakaian wanita sedang mencari pelanggan. Dan bila ditanya, pelanggan apa pula lagi kan? Kan? Jadi bila ditanya, dia dah buat kerja tu seawal umur 14 tahun. 14 tahun. Dan antara regular customer dia adalah cikgu dia. Allah. Macam mana nak cakap? Itulah tahap dia. Jangan lupa kan, hari itu kita dengar, mungkin dah ada yang start dengar ceramah Isra' Mi'raj kan. Ingat tak Nabi didatangi oleh perempuan tua bongkok 3, Jibril kata itulah dunia, dah tua sangat dah, tunggu masa nak kiamat. Allah. Bayangan zaman Nabi dah tua, zaman kita lebih lagi kan. Kalau tengok jahiliah dulu, kita tengok zaman jahiliah teruk kan, rupanya hari ni lagi teruk pada zaman jahiliah. Cuba ingat balik. Zaman jahiliah dulu buang anak sebab tak nak anak perempuan. Hari ni bukan kira perempuan lelaki, dia buang aja. Dulu, zaman Yahudi dulu ada sesuatu rumah tu dia akan gantungkan kain putih macam bendera. Jadi mana-mana lelaki boleh masuk untuk bersama dengan perempuan kat dalam rumah tu. Dia akan bergilir-gilir tu bersama-sama dengan perempuan tu sampai perempuan tu mengandung. Cukup 10 lelaki. Dia akan cukupkan 10 lelaki bersama dia sampai mengandung. Kemudian adalah rahib di kalangan Yahudi tu akan tengok. Muka siapa budak ni? Itulah bapak. Dia akan tilik kan.
Sebiji macam muka kau lah. Rasa kau bapak ni gitu. Tapi hari ni lebih ramai. Dia bukan kes 10 orang. Lagi dahsyat lagi. Tu istilah-istilah yang dia bagi bosnya. Bos Jan, bos Tua, Gigolo. Bukan kira seorang. Ramai. Kan? Kemudian begitu juga kalau kita tengok dari segi ini tadi kan. Dari segi zaman Nabi Lut dulu kan. Kita dah tahu kan. Macam mana terbalikkan dunia ni kan. Tenggelam orang yang suka sesama jantina ni. Hari ni siap ada berkahwin buat majlis lagi. Goli tengok kan. Jantan dengan jantan dua-dua berjambang. Tak terayo. Memang ya, macam mana kan? Itulah dia. Maknanya nampak tak? Dia daripada nafsu dia keinginan dia ada sikit. Hawa dia tu dia nampak lelaki tu cantik kat dia. Dia layan ni mata tu. Dia sampai satu tahap bila layan bertukar jadi syahwat tu sampai kahwin tu. Nampak tak? Itulah dia. Hawanya rusak ya. Okey, sambung. Sesungguhnya manusia, tu tadi sebagian ulama mengatakan barang siapa yang telah dikuasai oleh nafsunya, maka dia akan menjadi hamba syahwatnya. Baru faham nak cerita kan? Jadi hamba syahwatnya yang merengkok dalam penjara kegilaannya dan hatinya semakin lalai. Barang siapa menyirami bumi tubuh ini dengan syahwat, berarti dia telah menanam pohon penyesalan dalam hatinya. Dah ada pun penyesalan tu. Tapi dia tak boleh buat apa-apa. Macam tu lah. Kita ada tengok ada surat khabar. Dia keluarkan komentari macam mana dia kerjakan anak tu. Sampai mengandung. Sampai ada baby. Dia kurung bawah tanah. Dia kerjakan anak tu. Beranak pinak lah. Kan? Dia seksa. Setelah berapa tahun katnya. Baru dia berkeluarkan daripada ada orang dapat kesan kan. Serbu kat rumah dia tu. So, ramai-ramai dah. Orang putih lah. Bukan kat Malaysia. Bukan kat Malaysia. Mana? Australia. Austria. Syad kan, kenapa jadi macam tu kan? Tak ada agama pun yang membenarkan benda-benda macam tu. Ada yang pening-pening sikitlah, ada kat luar negara tu. Di Australia pun boleh kahwin lelaki dengan lelaki. Tak tahulah macam mana kan, siapa jadi lelaki, siapa jadi perempuan tak tahu lah. Gili-gili lah. Enggak lah kan. Bangang tak bondo kan. Payah siapa lagi nak hukum kan, bangang lah apalah lagi. Otak ada cuba fikir. Lembu pun kau nak tahu mana pasangan yang betina tu. Itik pun tahu, ayam pun tahu mana nak ditenggek. Ya betul. Kalah sama hewan ya. Tak boleh kau nak apa masalah tu. Bukan lagi tahu pada binatang tu. Ayam tu kalau bercakap tahu tu kau ni je. Kalau ayam tu. Hei. Ada pula tu dekat Malaysia pun dah mula ada dah gerakan-gerakan tu. Khalwat hak individu tu kan. Boleh, apa salahnya? Ini kebebasan bersuara. Bila orang sebut kebebasan bersuara, kebebasan untuk berpasangan ni kan. Simple je. Ingat yang saya bagi tahu yang macam Nabi pesan apa? Dunia ini penjara bagi orang mukmin. Itu beza orang beriman dengan orang lain. Penjara adalah benda boleh buat, ada benda tak boleh buat. Bukan ikut bebas ya. Kalau betul lah, saya ada hak saya nak minum air apa. Besok Carlsberg hidang ke ajahan. Letak Carlsberg, letaknya air arak, air mabuk, air pencamah tu. Minum-minum mabuk. Kan gila kan? Mana tak logik lah. Bukan semua benda. Kan? Bukan semua pelaburan boleh masuk. Itu sebab kalau kita nak masuk pelaburan dengan saya yang pelik-pelik, tanya pejabat mufti tu. Assalamualaikum Ustaz, nak tanya boleh tak pelaburan yang macam ni? Ya, banyak. Contoh yang dina emas tu macam-macam tau, bukan satu tau. Ada banyak jenis pelaburan yang dina emas ni. Dan ada yang tak boleh Tanya pejabat mufti. Oh yang ni macam mana, skim ni macam ni. Dia suruh melabur tapi benda tu disimpan pula dulu. Kenapa pula? Apa hal pula? Lepas tu tunggu. Sama macam adalah unsur-unsur riba kat situ ada pula. Tanpa kita sedar tapi dia bagi nama lain. Tak ada bunyi interest pun. Kan? Tapi itu yang kita kena tahu. Tak tahu tanya kan. Saya sendiri banyak tanya orang. Bukan semua benda saya tahu. Ada yang benda tak tahu. Tu yang melopong awak tu masa jadi host tajuk Misteri Kehilangan Janin tu. Apa dia nak jawab kan? Ya. Misteri Kehilangan Janin. Ustaz Sibik tu Ustaz Syarahan. Kalau saya pandang tak fair dah hilang macam mana saya kata. Kan? Ya betul. Kan? Kemudian sesungguhnya Allah menciptakan makhluk ada 3 bahagian.
Dia menjadikan malaikat hanya diberikan akal tanpa diberikan syahwat. Itu malaikat. Dia ada akal tapi tak ada syahwat. Enggak ada syahwat. Lalu menjadikan haiwan yang dibekalkan syahwat tanpa diberi akal. Haiwan pula syahwat ada, akal tak ada. Itu bertengik kan itu tadi. Ya. Itu tadi kan. Yang kucing mana ada kira kau dan punya, kau yang ni dia punya, mana ada kira. Janji jumpa. Jadi, kan? Ya, betul. Dan jika seseorang telah mengalahkan akalnya, maka haiwan lebih baik daripada dia. Namun barang siapa menggunakan akal dan menundukkan syahwatnya, tentulah dia lebih baik daripada malaikat. Nampak kategori kita. Mana kita nak? Ibrahim Al-Khawas telah meriwayatkan, pada satu ketika aku ke Gunung Lukam ingin sekali mengambil buah delima. Kemudian ku ambil satu dan ku pecahkan. Namun apabila ku makan sedikit terasa masam, maka ku tinggalkan saja buah delima itu. Kemudian ku melihat seorang lelaki jatuh tersungkur di kerumuni lalat yang menggigit. Lalu ku menegurnya, Assalamualaikum. Dia menjawab, Waalaikumsalam. Wahai Ibrahim, ku tanya dia, bagaimana engkau mengenalku? Dia menjawab, barang siapa yang makrifat pada Allah, tidak ada satu samar baginya. Lalu aku mengatakan, kulihat engkau istimewa di sisi Allah. Mengapa engkau tidak memohon agar selamat dari gigitan lalat itu? Biar lalat tu gigit dia. Dia menjawab, aku pun melihat engkau punya keistimewaan di sisi Allah. Lalu mengapa engkau tidak memohon agar selamat dari syahwat keinginan terhadap delima? Sesungguhnya lazatnya delima dapat mengakibatkan seorang menderita di akhirat. Sedangkan gigitan lalat hanya terasa di dunia saja. Gigitan lalat dan nafsu, sedangkan gigitan syahwat itu pada hati. Dan aku pun berlalu dari situ. Mana dia beliau nakkan buah tu. Nak makan sikit, dia nak benar. Gigit sikit dia, masam buang kan. Kita selalu macam tu. Kan, nak limau. Nak mangga. Masam manis gitu kan. Aduh. Confirm manis ni, confirm dia. Kalau macam tu bagi saya yang masam dia. Yang masam murah sikit. Macam saya ikut asam. Gama asam. Paling sedap ni kundang. Kundang ni nyobot pun terasa masam tu. Tapi ada orang muda tak kena ada buah kundang. Buah kundang tu kita buang biji purple itu, rendam dengan air panis dengan air garam kan. Buah kundang di Indonesia ada enggak ya? Saya enggak tahu. Tapi kalau ada beritahu ya, kalau ada stok beritahu. Siapa yang ada ingat Samsul buat gambar kundang tu? Nanti bungkus yang bagi saya. Kundang muda. Kalau ada lah, saya tanya kalau ada. Kayak gambar ni tak ada dah. Kan? Ni tak nak, warna-warni tak sedap. Tu mak saya cakap kalau bolah buah mangga masam kan, saya gigit manis lah. Mak saya punya marah. Kalau masam tu saya cakap manis. Aduh. Masya Allah, Alhamdulillah ya, itulah tadi beberapa penjelasan, beberapa ilmu yang sudah disampaikan oleh Ustadz Samsul Debat kepada kita. Semoga apa-apa yang sudah disampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat, ilmu yang barokah, sehingga kita dalam kehidupan sehari-harinya menjadi orang yang lebih baik lagi. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan tentunya kita berharap setelah mendengarkan ceramah ini kita bisa mengontrol syahwat kita bisa mengontrol nafsu kita bisa mengontrol hal-hal jelek yang membuat kehidupan kita lebih hancur lagi. Amin, amin ya rabbal alamin. Semoga kita ke depan oleh Allah Subhanahu wa taala diberi kekuatan untuk bisa mengontrol hawa nafsu atau syahwat yang ada dalam tubuh kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Saya kira ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.